Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu Channel Snowball Live Studio. Studio. Ya, hari ini kita akan belajar Lughah Arabiah Muasirah ya, yang bertajuk Al-Idhafah tingkatan 4 ya, sandaran ataupun kata nama bersama saya Asnawi bin Abu Bakar. Baiklah, idhafah ya, idhafah ini terbahagi kepada dua. Yang pertama mudhaf dan yang kedua mudhafun ilaih ya. Dan mudhafun ilaih ni mempunyai syarat yang tertentu ya. Yang pertama, dia wajib ada alif lam ya. Dan baris belakang dia mestilah berbaris kasrah ya, berbaris bawah. Sekiranya ya tiada alif lam ni, kalau perkataan tu mudhafun ilaih tu tak ada alif lam, maka baris belakangnya menjadi tanwin bawah ya. Contohnya ya, zahaba raisul fasli ila madrasati ya. Dan mudhaf dan mudhaf ilaih ni mestilah terdiri pada kata nama ya. Mudhaf tu kata nama, mudhafun ilaih pun kata nama. Okey, so zahaba raisul fasli ila madrasah ya, perginya ya ketua kelas ini ke sekolah ya. Maka mananya idhafahnya di sini ya. Maka raisu itu adalah mudhaf dan mudhafan ilaihnya adalah al-fasli. Nampak tak dekat al-mudhafan ilaih itu ada alif lam dan berbaris bawah ya. Dan mudhaf ni, mudhaf yang berada di depan ni tak kisah baris apa. Dia bergantung kepada perkataan sebelumnya ya, perkataan sebelumnya. Mudhaf ini boleh menjadi tiga keadaan baris. Boleh jadi baris atas, boleh jadi baris depan dan boleh jadi baris bawah. Tapi mudhafun ilaih wajib ada alif lam dan wajib berbaris bawah. Kalau tak ada alif lam, dia akan jadi tanwin bawah. Baik. Contoh kalau tak ada alif lam, dia akan jadi macam ni. Zahaba raisu faslin ila madrasati. Ya, so raisu itu adalah mudhaf dan faslin itu adalah mudhafun ilaih. Kenapa tanwin? Sebab tak ada alif. Terusnya, kita akan belajar tentang mudhaf. Ya, mudhaf ini ada banyak syaratnya. Dan mudhaf ini mesti, ya, mesti yang pertama dia adalah tidak boleh ada alif lam. Dia sekiranya contoh kita tengok tadi, macam perkataan raisu tu tak ada alif lam ya. So kita ambil contoh lain, al-muallimu ya. Kita buang alif lamnya maka akan jadi muallimun. Tetapi syarat yang kedua ya, tidak boleh ada tanwin. Maka muallimun itu ya, dibuang tanwinnya dan akan jadi muallimu. Okey. Yang ketiga, ya, syarat yang ketiga, dibuang huruf nun pada perkataan yang ada alif nun iaitu pada perkataan musanna. Dua orang pada kata nama. Contoh muallimani. Muallimani itu dekat belakang dia ada alif nun, maka nun tu dibuang, kita tak nak guna. Ya, maka nun tu dibuang maka akan jadi muallima sahaja. Dan syarat yang keempat, ya, dibuang huruf nun pada perkataan yang ada waw nun pula ya, pada perkataan jamak muzakkar salim, iaitu nak menunjukkan ramai kepada lelaki, maka nun tu kita buang. Contohnya muallimuna, nun yang berada di belakang kita buang dan akan jadi muallimu ya. Maka di sini muallimu tu ya, yang di bawah sekali itu jangan sesekali tambah alif. Kalau kita tambah alif itu menunjukkan kepada fi'il ya, maka jangan tambah apa-apa, hanya buang nun itu sahaja. Maka kita tengok pada contoh ya, contoh ayat ya. Apa empat syarat ni contoh ayat ni? Okey, maka tidak boleh ada tanwin dan tidak boleh ada alif lam. Ini adalah satu skop yang sama ya, maka kita gabungkan ia ya. Dan contoh ayatnya, zahaba muallimul madrasati ila fasli. Nampak tak perkataan madrasah itu? Perkataan madrasah itu ya, sorry, kat mudhaf ya, mudhaf ke muallimu ya. Perkataan muallimu itu tidak boleh ada alif lam dan tidak boleh tanwin ya. Contoh yang kedua, dibuang huruf nun pada perkataan yang ada alif nun ya. Kita ambil contoh yang sama, zahaba muallimal madrasati ila fasli ya. Asal perkataan itu muallimani, okey. Dan contoh yang ketiga, kita ambil juga contoh yang sama, zahaba muallimul madrasati ila fasli. Nampak tak perkataan muallimu itu tak ada alif lam ya, tak boleh tanwin ya. Kalau perkataan itu ada alif nun ataupun waw nun, nun itu dibuang. Itu syarat mudhaf. Terusnya, i'rab bagi mudhaf. I'rab bagi mudhaf ni, hukum i'rab dia terdapat 3.
Ya, yang pertama marfu', yang kedua mansub, yang ketiga majrur. Sebab apa? Sebab saya katakan tadi bahawa mudhaf ini boleh terjadi dalam 3 keadaan baris. Kalau mudhafun ilaih wajib berbaris bawah. Ya. Okey, contoh kita tengok pada marfu' ya, zahaba muallimul madrasati ilal fasli. Maka kita tengok perkataan mudhaf itu berada pada keadaan marfu'. Sebab apa? Muallimu itu adalah fa'il dan fa'il itu wajib berbaris marfu'. Okey, dan i'rabnya adalah fa'il marfu' bi dhammah wa huwa mudhaf. Okey, bagaimana pula dengan waw nun dengan alif nun itu? Okey, nanti saya akan terangkan. Okey, mansub pula la'aba Shirhanun kurratul qadami ilal fina fil fina ya. Shirhan bermain bola sepak di padang. Okey, kita tengok perkataan kurata itu adalah mansub sebab berada dalam kedudukan maf'ulun bih. Okey. So, i'rabnya adalah maf'ulun bih mansub bil fathah wa huwa mudhaf. Ya, dan kita tengok pada keadaan majrur pula, zahaba Hazlami ila ghurfatil muallimin, ya. Hazlami pergi ke bilik guru, ya, ke bilik guru, ya. Maka ghurfati itu terjadinya berbaris bawah sebab ada huruf jar sebelumnya iaitu ila. Maka ghurfati itu akan dibaris sebagai baris bawah. Ya, maka i'rabnya adalah isim majrur bi kasrah wa huwa mudhaf. Dan korang boleh tengok kat sini bahawa perkataan mudhaf itu berada di belakang. Kenapa mudhaf itu tidak diletakkan di hadapan? Okey, ini adalah satu tips ya. Bila nak diirabkan perkataan mudhaf itu kita tidak boleh letakkan di hadapan, ya. Di hadapan itu perlu diirabkan perkataan asal. Contoh muallimu itu fa'il, qurrata itu maf'ulun bih dan ghurfati itu adalah isim majrur. Kita kena letak itu dulu baru mudhaf itu diletakkan di belakang. Ya, sekiranya anda letakkan mudhaf di depan, contohnya dekat marfu' ya. Mudhaf marfu' bidhammah. Maka kat situ kalau dua markah hanya akan anda akan hanya dapat 1/2 markah sahaja sebab mudhaf itu ditolak. Kalau fa'il marfu' bidhammah wa huwa mudhaf, fa'il itu setengah, marfu' itu setengah, dhammah itu setengah dan mudhaf itu setengah. Maka full mark 2 markah dekat situ. Okey. Bagaimana pula dengan musanna dan juga jamak muzakkar salim yang saya katakan kena buang nun itu. Ya, kita tengok muallima akan jadi muallimu, muallimi, muallimi, muallimi dan muallimi. Ya, kita i'rabkan seperti biasa. Seterusnya mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih ini terdapat 3 keadaan ya dan 3 jenisnya. Yang pertama isim dan isim. Yang kedua zarah makan dengan isim dan yang ketiga isim tambah dhamir mutasil. Sebab saya katakan tadi bahawa mudhaf dan mudhafun ilaih ini adalah kata nama dan kata nama. Okey. So, mudhafun ilaih ini yang pertama zahaba muallimul madrasah ilal fasli. Muallimu itu isim, madrasah itu isim. Yang kedua, darasa muallimu amamal fasli. Ya, so mudhaf ni boleh jadi zarah makan dan fasli itu tetap isim menjadi al-fasli ya di hadapan kelas. Dan jenis yang ketiga ista'ara hakim kitabi limunaqashah. Hakim meminjam buku saya ya untuk berbincang ataupun untuk mengulang kaji. So kitab itu isim dan dhamir mutasil ya itu menunjukkan dhamir mustatir ana ya saya. Ya. Dan zarah makan ni tak semestinya amama, boleh jadi tahta, fauqa dan juga shimal. Dan dhamir mutasil tak semestinya ya, boleh jadi hu, boleh jadi kum, na dan sebagainya. Okey, kita tengok pada mudhafun ilaih. Ya. Dan mudhafun ilaih ni saya katakan tadi bahawa dia wajib marfu'. Wajib majrur. Majrur dan majrur. Dan majrur ini dalam 2 keadaan iaitu bil kasrah dan bil ya'. Ya. Dan bil kasrah terdapat 3 bahagian iaitu mufrad, jamak muannas salim dan jamak taksir. Dia apa contohnya untuk mufrad? La bashirhan kurratal qadami fil fina. Tak ada apa-apa tambahan di situ. Ya, so dia kena baris bawah. Ya, kasrah, majrur bi kasrah. Yang kedua jamak muannas salim, zahabat Zakiyah ila ghurfatil muallimat. Zakiyah ini pergi ke bilik guru perempuan. Nampak tak jamak muzakkar salim kena tambah alif ta, baris belakangnya ada baris bawah. Dan jamak taksir ya, yatajawwalul habib haulal hadiqatut tuyur. Habib ini bersiar-siar ya di sekitar ataupun sekeliling taman-taman
burung, ya. So tuyur itu adalah jamak daripada tair, ya. So jamak muzakkar salim, jamak taksir kena wajib berbaris bawah. Maka ketiga-tiga ini wajib kita i'rabkan sebagai mudhafun ilaih majrur bil kasrah zahirah. Ya, bagaimana pula dengan bilyak? Bilyak terdapat dua keadaan. Yang pertama musanna, yang kedua jamak muzakkar salim. Ya, apa contoh dia? Ya, musanna Abu Bakrin wa Ali min khulafa'ir rasyidin. Ya, Abu Bakar dan Ali ini adalah antara dua khalifah ar-rasyidin. Maka nampak tak musanna itu kita i'rabkan sebagai ya. Ya, dan jamak muzakkar salim, ya, zahaba Hazlami ila ghurfatil muallimin. Ya, Hazlami ini pergi ke bilik guru lelaki. Ya, perkataan asalnya muallimun, ya, maka akan jadi muallimin. Yang musanna tadi perkataan asalnya ar-rasyidan, maka dia akan jadi ar-rasyidain. Okey. So, untuk mengukuhkan lagi, ya, mari kita sedikit latihan, ya. Ayyan mudhaf wa mudhafun ilaih fi ma ya'ti. Tentukan, ya, tentukan mudhaf dan mudhafun ilaih, ya, dalam ayat-ayat di bawah dah. Okey, yang pertama, yu'minul muslimuna biyaumil hisab. Ya, so mana mudhaf dia? Yaum. Sebab yu'minu tu bukan, yu'minu tu adalah fi'il. Maka terus salah. Ya, yaumi. Kita kena ambil yaumi. B tu kita tak boleh ambil. Ya. Dan mudhafan ilaih ni adalah hisabi. Nampak ada alif lam dan berbaris bawah. Yang kedua, qadiyal mahkamati adilan. So mudhaf ni mana? Qadiyah. Ya, perkataan asal dia qadiyani. Mudhafan ilaih dia al-mahkamati. Ada alif lam, baris bawah. Yang ketiga, mu'alimul madrasati mujtahiduna. Mana mudhaf dia? Mu'alimu. Perkataan asal dia mu'alimuna. Mudhafan ilaih dia mana? Al-madrasati. Ada alif lam, baris bawah. Kita buat pula latihan i'rab. Ya, i'rab jumlah atiyah i'raban taman. Ya, i'rab yu'minul muslimun biyaumil hisab. Kita ambil yang tadi. So mudhaf di mana? Yaum. Okey, yaumi. Yaum isim majrur bi kasrah wa huwa mudhaf. Kenapa isim majrur? Sebab ada b tu, b huruf jar. Ya, dan dia punya mudhafan ilaih dia al-hisab. Mudhafan ilaih majrur bil kasrah. Sebab apa? Dia tak ada ya nun. Nampak? Ya. Yang kedua, qadiyal mahkamati adilan, ya. Nampak tak al-qadiyah, ya, fa'il marfu' bidhammah wa huwa mudhaf. Kenapa marfu' bidhammah? Sebab kita ikut perkataan asal, ya. Ikut perkataan asal, ya. Dan dia punya mudhafan ilaih dia al-mahkamati, yang mudhafan ilaih majrur bil kasrah. Sebab apa? Tak ada ya nun dan dia berbaris bawah kat belakang. Dan yang ketiga, muallimul madrasati, yang mujtahiduna, ya, mana dia punya mudhaf muallimu, ya, masih lagi i'rab asal, ya, fa'il marfu' bi dhammah wa huwa mudhaf, dan dia punya mudhafan ilaih al-madrasah, mudhafan ilaih majrur bil kasrah. Sebab apa? Sebab tak ada ya nun kat belakang tu, dan di belakang tu di berbaris bawah. Maka itu sahaja daripada saya. Sekiranya anda ingin membuat latihan lebih, klik link di bawah dan selamat mencuba. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.